Pada peringkat awal, Institut Penyelidikan Perubatan IMR merupakan satu-satunya makmal yang terlibat secara langsung dalam menjalankan ujian pengesanan COVID-19 di Malaysia. Kapasiti makmal tersebut kini telah diperluaskan dan diperkukuhkan melibatkan 25 buah makmal di seluruh negara. Jaringan makmal tersebut terdiri dari 18 buah makmal Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu IMR, Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan Sungai Buloh, 12 buah makmal di peringkat Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia dan 4 makmal kesihatan awam di peringkat negeri iaitu di Johor, di Kelantan, Perak dan Sabah. 7 buah makmal swasta iaitu LabLink Sdn Bhd, Pantai Premier Pathology Sdn Bhd, Neogenics Laboratories Sdn Bhd, Clinipath Sdn Bhd, BP Clinical Lab Sdn Bhd, Cawangan Glen Mary, Sunway Medical Center dan Gribbles Pathology Sdn Bhd. Terkini, bagi membantu Kementerian Kesihatan Malaysia meningkatkan kapasiti ujian pengesanan COVID-19, Kementerian Pengajian Tinggi serta Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi telah menyediakan 10 makmal diagnostik tambahan di institusi pengajian tinggi Hospital Pengajar Universiti, termasuk satu makmal bergerak yang boleh dihantar ke kawasan hotspot. Kesemua 10 makmal diagnostik tambahan ini akan dapat melaksanakan 42,420 ujian pengesanan sebulan, iaitu 1,414 sehari.